memang tabung anak kan? Hah? Coba dulu. Saya semalam tak bagi awak kau lipat. Saya buat kau lipat semalam. Tapi belum goreng lah. Yang kita bedah benda kunbu nanti ngah. Benda kunbu nak bedah. Belum kau buka bulu mak tengah bunga bang. Kan yang dagun jut. Dagun jut lah bang nak kau apa semua. Kau yang terambil lagi no. Tengah bunga tengah bunga kandang. Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya teman-teman? Jadi semoga sehat selalu dan dilancarkan kepada urusan jalan-jalan. Kita berjumpa lagi di channel Ahmad Abdullah. Kami berharap kita semuanya semoga sehat selalu. Bilang kali kurang.
Ni ada untuk ikan. Sebenarnya orang buat campur ikan. Dia jauh je dekat tu bukan? Dia je lah. Yang buat pendekat datang mana? Soalnya nak air kenting. Cak, awak tu bang yang hana bulut. Ni anda. Ni anda. Rumah gua kerja itu gak kue yang belakang nah. Dekat ada ya. Garing ini kok, garing kemana pulang udah. Saya ini dia makan sama air kan dapat kan dia lain apa mai juga ini kan cuma kita kilo udah benar dia bang yang ke naik dapat je ini kan kita bodoh sini tanya ini Bentar. Hah? Saya guys makan rambutan. Makan rambutan. Rambutan selalu lagi. Mantap.
Kaya na purple sino yang masarap gitu. Ini gue kok boleh nanti. Dagu lagi boleh. Buat tak sekarang lah. Semua panggilan. Bukan nak cara mulai ini ni dulu. Karena nanya ni kuah kayak malam wah. Sudah ada pun yang gila memang pisang pisang. Tapi pada orang tentang, udah ni yang dia tu pada orang. Mula yang mana yang ber, dok. Kak Yuni lah kau berilah kawin. Dan Kak Yuni banyak bodoh itu. Saya nak anak, aku tak anak. Oh, Kak Yuni, kau cari lain saja. Orang pakai ni. Hari-hari gaduh. Kak Yuni bukan. Ini pula tujuh. Ya ini pula permilik kan. Yang lain dia. Kenapa yang berapa ni gini wah? Hah? Kenapa ya? Dalam yang dalamnya bayaran betul yang berbicara ini. Ya bakal bayar ini yang betul lah. Bayaran. Tak pari bayar berapa ni? Pisang tuangnya kan, yang kita balik buat, yang kita tidur. Sebab pisang Filipina bang. Apa baru bang? Tepung. Bakar Maggi segala ya boleh ya apa-apa sama ini bagi bunga batang ambil ke dalam jadinya. Ya.
Balik ya. Dah. Pun ada karipak, ada karipak, Ikan apa yang dia pakai jauh ni? Ikan ini. Oh ya. Bercampur yuk balang yuk kuman kita tunggu. Tinggal buang dulu. Kau berapa enak buat tadi tak boleh bikin. Kau berapa yang dia? Air dah. Jangan nak buka iang dia. Nak perlu iang apa nak tu?
Ada pikir boleh duduk. Lu yang di pasar? Cuma kamu terus. Coba kali lagi. Iya kan aja. Yang koran beri. You mau makan karipap ambil tempat kalau tak nak pakai nanti. Ambil tempat satu. Ya, ni ada ambil tempat. Teman-teman, sekianlah video saya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.